kambing. Nah, dah bila dia mari seorang hari-hari tertentu. Mana? Sepu. Namak bulan puasa. Semayang raya. 4 hari setahun. Nak mayang raya 2 hari. Raya puasa, raya haji. Siapa muka dia? Oh, dengan baju Melayu kotak. Dah haji mari seorang sejik. Dengar belajar, tak ada muka dia. Semayang raya ada. Ada. Dia panggil drama swasta minggu ini. Ha. Berlakon nak tipu Allah Ta'ala dan nak lebong orang kampung. Mayang raya baru nampak muka. Bahasa bapak pangang tak reti bahasa. Mazhab mana mari mayang raya sejik? Mazhab mana? Mazhab ayah ping? Nak? Baru nampak. Mayang raya bukan wajib ni. Talabul ilmi faridah. Belajar ilmu agama wajib. Iza maratum biriyah di jannah farta'u. Kada melalui ke orang ngajar singgah. Mereka mudarurah. Tak apa dah singgah. Faham? Tak mari semayang raya. Ho, haji Melayu kotak. Ha, tepoh dah eh. Bulan rejak siap dah haji Melayu kilat. Biru muda. Capur biru tua. Macam apa pandang. Butang ada rata eh. Nangis tengah. Main ting. Ha. Sokok Musyi Abdullah. Nampak aku aneh ke dia. Jenis bodoh. Nak? Ha. Sibuk lah hari raya. Eh, bolok kat orang takbir. Hari lain? Tak hari. Belajar agama? Tak mari. Betul tajwid? Tak ada muka dia. Nah, hari ini, puak ajar orang sesat. Eh, tak kira siapa-siapa pun. Kerana, mari hari raya saja, Nabi tak ajar. Nak? Ha. Sahabat pun tak buat gitu. Salafus soleh tak ada. Tak ada mazhab kata mari raya saja. Tete muka surat. Nak? Lepas tu sepu hari, sepu. Sepu dengan laki bini hari. Nampak? Dah ajar mari, surah mari, sepu. Mana ni sepu lah. Tanya orang. Dah sepu beli bapak mu. Bukan mari surah. Faham? Dah lah. Nak mari attack, Acik Yassin lah. Acik Yassin. Dah Acik Yassin, siapa suruh mari sepu saja. Teruk mu ajar mari sepu saja. Ke beri ajar mu. Faham? Kalau budak-budak tak apa lah. Dia nak makan. Dia budak-budak. Nak? Ha, ni tua nak mampu lah. Budak tiak ubang. Sepuh saja baru mari. Nak? Pergi ajar mu. Lepas tu namak. Namak ulang puasa. Siapa suga ada ajar mari. Sibuk ni pihak-pihak kerja. Sibuk kerja ni, kerja dengar ni, kerja ketel ni, kerja kemamak. Nak? Ha. Sepuh apa? Namak. Namak ada kak. Penang sejik namak. Muka-muka yang tidak tahu malu. Marilah nampak neh menjual muka neh di masjid-masjid cari makan kedai pergi nak ha makan kedai pada dia suruh mu mari muda aje mari faham ni untuk orang yang mari sejik surah mari ya sepu orang yang mari sama dah amalan tu tak ada ngajar kita buat baca yasin umpamanya kita buat tazkirah umpamanya kita buat selawat umpamanya ada apa dia ahli member dah nak ha. Akan tetapi apabila harapan anda untuk hidup menongkat langit sentiasa terperam di dalam sanubarimu, maka mulalah anda bertungkuh lumuh dalam mengumpul harta dunia, sehingga terlalai pula menyediakan diri untuk hari akhirat. Anda lupa bahawa satu hari kelak anda akan mati juga jika terlintas di dalam hati untuk mengerjakan amalan saleh untuk akhirat. Segera anda tangguh terlebih dulu, sehingga ada masa lapang sesudah menyelesaikan kerja-kerjamu untuk dunia. Anda bertindak demikian seolah-olah ajal dan maut berada dalam tanganmu. Anda dapat menentukan mati bila anda suka. Semua itu adalah daripada bahaya sifat panjang harapan. Jadi ramanya dening dia kata hidup nak tokak langit. Tokak langit ni, tokak langit ini maksudnya tak boleh mati sampai bila-bila. Nampak? Ha. Memanglah orang yang cari dunia ni dia terima dia satu hari dia akan mati. Tapi dia tak mau mati cepat. Tak mau mati cepat ni dua jenis. Yang pertama dipuji syarak. Bapa tak mau mati lagi. Tak mau aku nak banyakkan ibadah kepada Allah. Ha tak apa tu. Bapa tak mau mati lagi aku nak tegakkan apa agama Allah biar berjaya dulu baru aku nak mati. Ha ada apa?
Neh. Ni tak mau mati lagi pasal apa? Harta tak boleh lagi, rumah tak siap lagi, bini pun tak nikah lagi, anak pun tak ada lagi. Jadi nak bersenang lenang. Jadi